Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azlina Othman Said akan menghadiri program Jelajah Undang-Undang Malaysia Madani 2024 di Penampang. Menteri Pengangkutan Anthony Lut dijadual mengadakan lawatan kerja ke Kudat di Dataran Pekan Tuan Berungus Kudat. Polis akan membuat rondaan aman dalam setiap 8 jam bagi mengawal keselamatan dan ketenteraman awam sepanjang sambutan Thai Pusam di Batu Cave pada Khamis. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.